Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Salam reformasi Salam perjuangan Terima kasih kerana terus bersama dengan saya Terima kasih kerana terus menyokong channel ini Tuan-tuan Tolong share Tolong like Tolong subscribe Cerita tentang Spengco. okay. Untuk maklumat tuan-tuan Pada tahun 2023 uh, Tan Sri Vincent Tan Mengemukakan saman terhadap kerajaan Malaysia kerana membatalkan satu LOI letter of intent yang dikeluarkan oleh kerajaan untuk membeli uh, apa orang kata kenderaan daripada berjaya plus naza group basically apa yang berlaku uh, kerajaan kerajaan kita lah kerajaan Malaysia ni kita ada buat pembelian ataupun penyewaan bukan pembelian penyewaan kenderaan-kenderaan rasmi kerajaan dan kita ada penyedia fleet dipanggil So, suspenko ni saya dah tahu lama yang menyediakan kenderaan ataupun penyediaan fleet ni lah, lama dah. So what happened is, pada tahun 2019, 2018, uh, kerajaan Pakatan Harapan pada waktu itu buka tender dan berjaya, berjaya NAZA, NAZA lah, NAZA Group masuk dan berjaya mendapat projek tersebut kerana harga mereka berpatutan dan rendah. Kemudian bila jatuh kerajaan pada tahun 2020, Mohidin Yassin rombak balik keputusan tersebut dan menganugerahkan kepada Spangko. Spangko ini dia punya harga 700 juta lagi mahal daripada yang dikeluarkan oleh Nazar. Bukan bukan harga dia 700 juta, 700 juta lagi mahal. Faham tak? Dia projek ini bilion. So dia dapat projek tu. So akhirnya bila uh, apa orang kata ada kita, kita kita curious lah macam mana pula Syarikat yang 700 juta bukan 700 ringgit Lebih mahal Daripada the best uh, bidder Boleh dapat Penganugerahan projek Jadi kita pelik lah So akhirnya uh, Bila kita sudah jadi pembangkang pada waktu itu Kita telah membuat satu laporan uh, Satu laporan polis lah uh, Berkenaan dengan perkara ini Memohon supaya Muhyiddin Yassin disiasat berkenaan dengan perkara ini. Dai. Hasil daripada siasatan tersebut, ini keputusannya. Projek Fleet SPRM Beku Akaun Bank Jutawan Bergelar Tan Sri. SPRM mengesahkan akaun bank seorang ahli perniagaan yang mengandungi wang berjumlah puluhan juta ringgit dibekukan. Mentik sumber berita harian, ia susulan siasatan SPRI membabitkan kontrak diberikan kepada sebuah syarikat pembekal kenderaan sejak Julai tahun lalu. Lebih 100 akaun persendirian dan syarikat bernilai jutaan ringgit di bawah kawalan Tan Sri Berkenaan dianalisis bagi melihat tren pemindahan wang kepada individu tertentu. Daripada jumlah itu, SPRI membekukan beberapa akaun yang jumlahnya dianggarkan puluhan juta ringgit. Menurut laporan, SPRM sebelum ini pernah menyerbu kediaman dan syarikat ahli perniagaan berusia lingkungan 70-an bergelar Tan Sri itu serta merampas dokumen keuangan bagi membantu siasatan. Nah, kalau kita tengok Spenco, siapakah Tan Sri tersebut, tuan-tuan? Ini jangkaan kita. Tan Sri itu adalah Tan Sri Robert Tan Hua Chun, Managing Director kepada Spenko. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, uh, Tan Sri ini juga pada tahun 2020 mendermakan kira-kira 2 juta ringgit uh, kepada Muhyiddin Yassin. And, uh, vehicle Fleet Management Service Provider Spangko represented by Tan Sri Ruben Tan Hua Chun contributed 2 million in fight against COVID-19 pandemic. Saya, so, ini bukan rasuah lah. Ha, ini nak cerita je lah. Tapi itu Tan Sri dia dan ini adalah Spangko yang menganugerahkan, bukan menganugerahkan, mendermakan 2 juta dalam usaha melawan COVID pada waktu itu. Now, uh, saman tersebut kalau kita tengok dilakukan pada JV Berjaya Naza, saman Kerajaan Malaysia pada waktu itu um, pengasas dan kumpulan berjaya Tan Sri berkata LOI berkaitan dengan kontrak untuk membekalkan uh, kenderaan nak kerjaan ditamatkan 3 bulan setelah Muhyiddin Yassin mengambil alih jawatan Perdana Menteri daripada Tun Mahathir pada Mac 2020 so pada Mac Jun, Julai, Ogos dia batalkan LOI Kemudian, dia beri kepada sepangku yang membelanjakan 700 juta lebih tinggi. So, pendedahan ini sebenarnya, saya ada buat satu interview dengan uh, Dr. Mazli ya eh, berkenaan dengan perkara ini dan tuan-tuan boleh tengok dekat YouTube dan juga Facebook saya. Uh, ini adalah interview tersebut. Saya ambil skrap sikit. ni interview tu eh. Kan? Tuan, tuan boleh saksikan sendiri secara full. Tapi kita tunjuklah. Dia pun uh, ada sebut dia kata saya punya file dia kata. Ha. Ah. Uh, you the next one ni which is yang kita bincang Cukur hari abut. tu. Ha. <laughs> ah. ya, yeah. later kemudian hmm. dalam pada commotion tu, dalam pada perbincangan tukar kerajaan dan sebagainya, Timur bawa ni Tan Sri Vincent Tan daripada Berjaya hmm. pergi saman kerajaan daripada isu Sepangkok. Okay. Isu apa nama Nazan dan Berjaya di reject LOI kemudian uh, apa orang kata uh, dapat kepada Sepangku Okey, kita pun terkejut juga. Macam mana sebuah syarikat yang 700 million more got the project berbanding dengan Vincent Tan. Apa okay. dia pun, mungkin boleh kita. Ni sebenarnya rakyat tak clear apa isu ni. Tapi uh. kalau mereka tahu isu ni, mereka akan tak akan timbul satu persoalan besar. ...bersih ke Mak Yudin ni? Ha. Ah, okay. yes. Apa yang berlaku? Yep. Tadi yang disebutkan, okay. dia, dia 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 panggil tender apa ni fleet car. Car fleet pickar fleet, fleet car, ah, itulah, car, yeah. iaitu membekalkan kereta kepada kerajaan. Kereta yang menteri pakai, timbalan-timbalan menteri pakai, KSU pakai, pegawai besar kerajaan pakai. Yang mana uh, sebelum ini company bernama Spanko... Selama apa Orang beberapa tahun. tahun mereka dapat kontrak kontrak mereka habis untuk 2019 yeah. dan uh, bila buka tender akhirnya shortlisted 3 company yang akan tentukan siapa dapat ialah kabinet hmm. sebab dia melibatkan 4 something billion ya yeah. Ha. billion ha. jadi bila dibawa ke kabinet kita lihat yang mana paling murah ha. satu dan mana servis paling bagus dan bila kita bincang antara tiga ni yang paling murah ialah Nazar Nazar berjaya Nazar lah. Kan? berjaya lah ha, Waktu tu Nazar lah Sebab apa, kita nampak dia saya dekat kereta hmm. Nazar Mereka paling murah Dan servis mereka bagus Dan mereka ada mereka punya cawangan ya, Untuk servis lah. center semua hmm. Yang paling mahal Spanko ha. Uh. Jarak Beza antara Nazar dan Spanko 700 juta Uf, Bukan 700 eh. ringgit <laughs> Bukan 700 ribu 700 juta uh. Okey Akhirnya Kabinet putuskan Nazar dapat Kabinet 2019 Ah, ha. 19, Nazar berjaya dapat Bila bertukar kerajaan supaya Sheraton Siapa itu? pada waktu itu Kerajaan di bawah pimpinan Mahyudin Tukar kan Dia batalkan Nazar Berikan kepada syarikat yang 700 juta lebih mahal Persoalannya Dan ini telah dibawa oleh apa Datuk Seriana waktu menjadi ketua pembangkang kat Parlimen hmm. Kenapa berikan kepada syarikat yang lebih mahal, Di waktu kita tak ada duit Di waktu Covid Di waktu rakyat menderita apa logiknya beri kepada syarikat yang 700 juta lebih mahal? Kan? Takkan tak ada duit involved. Ha uh, uh. Kan? Uh, ini saya ingat kalau takkan tak ada duit involved ni, kata-kata siapa tau? Uh. Ini saya tepat ceritalah uh. apa live ni. Kata-kata bosku. Najib. Oh yes. Okay, Untuk yang penuh ni tonton tengok dekat YouTube saya lah. Tapi itu antara pendedahan awal dan interview ni saya buat pada tahun lepas lah. Saya buat pada tahun lepas. Uh, dengan uh, YB uh, dengan uh, Dr Mazli Malik berkenaan dengan isu Spanko ini Dia cerita dah panjang lah, Tuan-tuan boleh tengok sendiri nanti. Ba, itu yang berlaku sekarang ini dan kalau kita tengok tu kita timbul satu persoalan bersih ke Muhyiddin? Timbul satu persoalan bersih, ke PAS? Kan? timbul banyak persoalan bukan satu persoalan banyak persoalan bersih ke mereka daripada perkara-perkara sebegini. 700 juta lebih. Total projek itu 4.6 billion kalau tak silap. Billion eh bukan million. Billion. So bila benda itu dibangkit, perkara ini dibangkitkan. Kan? Dan Tan Sri itu mendapat uh, orang kata apa di dibekukan hartanya. So sekarang ini timbul satu persoalan yang seterusnya. Adakah Tan Sri itu nak bekerjasama dengan pihak SPRM mendedahkan siapa sebenarnya yang bertanggungjawab meluluskan dan apa yang mereka dapat daripada situ Ada yang kata, tak apa nama, biar mahkamah tentukan Biar mahkamah tentukan, kalau nak membuktikan dia bersalah atau tidak Betul lah, sama dengan Zahid Biar mahkamah tentukan, tapi korang awal dulu dah menjatuhkan hukum kepada dia So kalau Zahid korang dah tentukan hukum Kenapa kita tak jatuhkan hukum pula pada Muhyiddin Hassan So dia macam ada duality kat situ. Betul, biar mahkamah tentukan. Tetapi kita kita sebagai rakyat kita tanya. Bagaimana sebuah syarikat yang 700 juta hampir 1 bilion lebih mahal boleh dapat anugerah projek berbanding dengan syarikat yang 700 juta lebih murah pada saat negara tak ada duit. Man. So, timbul satu persoalan yang besar. Siapa yang terlibat? Berapa yang dapat? Berapa banyak yang hilang? Berapa banyak yang menyakau? So, saya percaya this is opening, uh, apa orang kata? Apa orang kata? Opening the floodgate, saya rasa. Saya rasa Tan Sri ni, kalau dia nak selamatkan diri dia, dia akan bekerjasama kepada pihak SPRM untuk negosiat lah. Saya boleh dedahkan Uh, Jawatan-jawatan sedemikian Orang-orang sedemikian Dengan transaksi-transaksi sedemikian Tapi dengan syarat Saya tidak didakwa Atau sebab dengannya When you got a lot of things to lose Tuan-tuan bagi saya and A lot of things to lose Bagi saya lebih baik Jangan jatuh seorang-seorang Lebih baik jangan jatuh seorang-seorang So this is an interesting story eh. Ini baru tangkapan yang pertama Pembekuan yang pertama Dan kalau sekiranya Tan Sri ini bijak dia akan dedahkan ada kemungkinan bahawa mereka-mereka yang terlibat termasuk yang dalam kerajaan termasuk dalam pemerintahan sebelum ini. Uh, so kita tengoklah nanti siapa yang kena. Siapa yang kena, siapa yang bakal kena, siapa yang akan didakwa. So this is opening up floodgate yang besar kepada pimpinan-pimpinan bersatu. Dan saya boleh kata antara, ketonton kena ingat eh. Uh, pada masa itu, pemberian projek terutama melibatkan MOF ini. MOF ni dia melalui kabinet. Tetapi, dia melalui antaranya Menteri Keuangan pada masa itu Zafrul. Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Menteri Pengangkutan. Siapa Menteri Pengangkutan pada masa itu? Tapi Menteri Pengangkutan ni tak penting sangat. Pengangkutan tu tak ada. Tak ada pun sebenarnya. Tak terlibat sangat lah. Tetapi dia kabinet as a whole. Kabinet as a whole. Kita dari itu kita dedahkan tentang uh, bagaimana Bersatu dapat dana 200 juta daripada uh, apa Buhari Equity. Yang ini pula daripada Spenko. Kita tak tahu pula daripada mana dana di yang sebegitu banyak. Sebab itu kenapa dia orang sangat confident, dia orang boleh menang pilihan raya yang lepas. Because they have spent a lot of money. A lot of money. Dan salah satu duit yang dikata di spend bab kata Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada duit judi. Sampai sekarang PAS tak berani saman Anwar Ibrahim tuan-tuan. Daripada duit judi. Now, kenapa tak dedahkan? Sebab dia bukan satu kesalahan. Daripada segi undang-undang. Tapi bukanlah tidak satu kesalahan daripada segi agama. Ha, uh, kan kalau dedahkan kan, company itu pula boleh saman kan. Datuk Seri Anwar Ibrahim mendedahkan confidentiality mungkin. Tetapi PAS kata dia beragama Islam. Bersatu kata kita bersih. Tiba-tiba dapat duit judi. Tuan-tuan rasa? Kalau dia bukan satu kesalahan undang-undang, tak ada masalah. Betul, tak ada masalah. Syarikat judi nak menderma kepada PAS, tak ada masalah. Betul saya kata? Syarikat-syarikat dan -syarikat tokoh-tokoh judi yang nak derma pada PAS, bukan satu kesalahan pun. Tetapi soalannya kalau PAS ambil, integriti PAS tu kat mana? <laughs> saya tak kata PAS ambil duit judi ya. Eh? Tapi integriti tu kat mana? Alright, so sekian saja daripada saya.